Assalamualaikum semua. Selamat pagi. Apa khabar? Tengah buat apa tu? InsyaAllah hari ini Cikgu Fiza akan buat pengulangan suku kata. Dah ready ke belum tu? Ha, Cikgu Fiza nak semua murid-murid ikut sekali apa yang Cikgu Fiza sebut. Sebutan yang pertama ialah A. Lagi sekali ikut Cikgu Fiza baca A. Bagus. Seterusnya ialah ba. Lagi sekali ba. Lagi sekali ba. Bagus. Seterusnya ialah ca. Lagi sekali ca. Lagi sekali ca. Okey. Seterusnya ialah da. Lagi sekali da. Lagi sekali da. Bagus. Seterusnya ialah fa. Lagi sekali fa. Lagi sekali fa. Bagus. Seterusnya ialah ga. Lagi sekali ga. Lagi sekali ga. Bagus. Seterusnya ialah ha. Lagi sekali ha. Lagi sekali ha. Bagus. Seterusnya ialah ja. Lagi sekali ja. Lagi sekali ja. Seterusnya ialah ka. Lagi sekali ka. Lagi sekali ka. Bagus. Seterusnya ialah la. Lagi sekali la. Lagi sekali la. Lagi sekali kita baca secara rawak. Ha, baca sama-sama cikgu tau. Okay. Yang pertama ialah apa ni? Ha. Lagi sekali. Ha. Okay, bagus. Seterusnya apa ni? Ga. Lagi sekali. Ga. Lagi sekali. Ga. Bagus. Seterusnya ialah apa? Ca. Lagi sekali. Ca. Lagi sekali. Ca. Seterusnya yang paling mula-mula kita belajar dulu apa? A. Pandai. Lagi sekali. A. Lagi sekali. A. Seterusnya ialah apa ni? Da. Lagi sekali. Da. Lagi sekali. Da. Very good. Seterusnya ialah ba. Lagi sekali. Ba. Lagi sekali. Ba. Bagus. Seterusnya ialah la. Lagi sekali. La. Lagi sekali. La. Bagus. Seterusnya ialah ka. Lagi sekali. Ka. Lagi sekali. Ka. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Semoga murid-murid semua ulang kaji di rumah bersama ibu bapa. Bye.